Okay kan? Uh, so kita akan bincang macam biasa dalam subjek kita asas pengajian moral. So nanti okay. uh, apa yang ada dalam powerpoint saya tu itu yang akan akan masuk lah maksudnya. Akan masuk okay. dalam ujian awak. Hmm, jadi tak apa di akhir nanti saya akan share satu video lah video yang kita belajar hari ni. So nanti awak boleh tengok video tu untuk rujukan okay. awak. Okay. Okay. Ha, jadi sebab tu apa-apa pun -apa, saya akan share video dengan awak untuk awak tengok dan apa yang ada poin-poin yang ada dalam powerpoint dia tu itu kemungkinan besar akan masuk dalam ujian awak lah. Ha, okay. okay. So, memang, ujian pun online Ujian kita buat online. Kita buat online. Okay. <laughs> Nanti saya akan share link lah. Ya. Saya akan masukkan dalam okay. tim ni dalam Microsoft Team ni jadi awak kena jawab dalam team ni tapi dia macam Google Form lah tapi kita pakai Microsoft Form. Okey. Uh. Boleh faham tak? Ah? So awak jawab kat situ nanti saya akan marking terus dalam online jadi awak boleh tengok dekat team ni markah awak dapat berapa. -berapa. Okey. Okey N. Ha. Uh, video awak dapat tengok ah? Tak apa nanti awak, awak tengok dekat dekat saya bagi saya bagi link apa nama video lah. Okay. Okay, saya cuba satu kaedah lagi untuk awak boleh tengok juga. Kalau awak boleh nampak lah. Keren nampak video ni. Eh ya. Dapatlah. Nanti awak tengok dalam rakaman video. Okey. okay Okey, uh, so hari ini kita akan belajar tentang konsep asas nilai uh, dan juga jenis-jenis nilai. Okey, N. Ah, ya. Putus lagi? Tak, putus lagi. Ha? Ya, yeah, putus lagi. Okey, okey, tak apa. Okey, so nanti video tu awak akan tengok. Saya nak awak kombinkan lah video tersebut dengan tajuk kita nak bincang hari ni Okay Okay So ada kaitan antara video tu dengan tajuk kita bincang hari ni oh, Jadi saya tak teruskan lah tentang rumusan tentang video-video apa -video semua Sebab mandangkan awak ada masalah lain Okay so tajuk hari ni kita akan bincang tajuk Tajuk apa En? Kan? Uh, nilai murni dari perspektif agama Okey, tu dah bawah tu En kan? Awak tengok dekat konsep asas nilai atas dia. Uh. Ha. Dalam bab tu, yang pertama sekali, konsep asas nilai dia tulis. Okay. Okay. So dah jumpa? Ya. Ha? Yeah. Okay. So, sebelum kita pergi lebih lanjut, so saya nak awak Berdasarkan pengetahuan awak lah. Okey, apa yang dikatakan dengan konsep asas nilai itu? Hmm. Nilai itu apa sebenarnya? Uh, nilai nilai yang nilai nilai moral. Mm -mm. Nilai nilai moral. Nilai nilai moral. Yang diajar oleh agama. Okey, nilai-nilai moral yang diajar oleh agama lagi? Ada lagi? Um, te, uh, nilai yang sesuatu yang tidak melanggar undang-undang. Okey, bagus. Dan, lagi? Um, dan tidak tidak ter, terikat dengan tidak boleh diubah sesuka hati, tidak terikat dengan mana-mana pihak. Dia bersifat um, semua pun orang boleh ikut. Dia bukan sekelompok sekelompok masyarakat saja. Okay, okay. So uh, kita nak cerita tentang asas nilai ini. So nilai yang kita nak fokus kat sini ni adalah macam awak katakan tadi lah. Nilai yang berbentuk dengan pemikiran, nilai yang berbentuk dengan perlakuan, nilai yang berbentuk dengan percakapan manusia. Okey. So nilai yeah. ni jadi orang tengah lah maksudnya. Uh, untuk kita buat sesuatu keputusan dalam pemikiran kita, dalam kita punya percakapan, dalam kita punya tingkah laku. Okey. Nilai ini dia nak memastikan kepada kita nilai yang kita bincang dalam dalam subjek apa pengajian moral ni asas moral ni asas pengajian moral ni adalah untuk memberi panduan kepada kita supaya kita mempunyai nilai-nilai uh, yang baik nilai-nilai yang dituntut oleh moral nilai-nilai yang dituntut oleh etika dan agama dalam kehidupan kita a uh, okey So sebenarnya nilai ni adalah menjadi pengukur pada kita lah. Sebelum so kita buat tingkat satu keputusan, sebelum kita buat satu, kita buat satu perlakuan, so kita akan menilai suatu perlakuan tu adakah baik ataupun buruk. Baik dan buruk tu adalah merupakan nilai. Ha, okay. Ha, itu yang kita nak belajar pada hari ni ya. Okay, so kita pergi yang seterusnya. Okay. Oh, cuba awak baca. Tulisan saya buat ni kecil pula. Konsep nilai. Okey, konsep nilai. Okey, N. Ya. Yeah. Okey, konsep nilai. Cuba aa, cuba awak baca tentang pengertian konsep nilai tu. Menurut Kamus Dewan edisi ketiga tu. Ah. Uh, menurut Kamus Dewan edisi ketiga 1996, nilai termasuk skera harga, harga sesuatu dibandingkan dengan harga benda yang lain, darjat, kualiti, mutu, taraf dan sifat ketinggian merangkumi pemikiran agama, kemasyarakatan dan sebagainya. Okey, so apa yang awak faham kat situ? Nilai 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 ni dia boleh diukur mm -hmm. Ukur dan Dibandingkan dengan harga benda yang lain Okey, contoh Uh, darjah, kualiti, mutu, mm -mm. taraf dan sifat. Okey. Contohlah awak beli baju t-shirt contoh. Okey. Okay. okay. T-shirt yang awak beli tu yang tak ada brand lah. Maksudnya brand biasa-biasa. Harga dia katalah RM10. Okey, RM10 tu adalah nilai kepada t-shirt tersebut. Ha, itu yang dimaksudkan. Maksudnya Pakaian t-shirt tu ada nilaian dia Kemudian Katalah awak beli t-shirt Yang sama tapi dia ada brand Adidas Nike Kan mm -hmm. Aa, Apa lagi macam-macam brand lah Kan Aa, Awak beli t-shirt yang sama cuma dia ada brand Harga dia tak RM10 dia pergi RM30 Itu yang dimasukkan nilai tu itu nilai di segi uh, harga duit. Okey. Cuma dekat sini kalau awak tengok dekat bawah tu dekat bawah tu dia kata apa dia? Uh, nilai yang dibincangkan di sini tidak fokus kepada nilai harga. Darjah kualiti dan mutu tetapi merujuk kepada suatu elemen yang berkaitan dengan moral dan tingkah laku. Nilai yang kita nak rujuk ni adalah nilai moral dan juga tingkah laku. Macam saya kata tadilah, baik, buruk. Ha, kalau nilaian dalam agama tentang tingkah laku, ha, baik buruk lah tapi dia ada pahala dosa. Dosa. Ah, ha, katakan nilai tu. Okay, yeah. awak boleh faham kat situ? Boleh. Yeah. Okay, cuba awak bagi contoh yang dikatakan nilai tu tentang tingkah laku. Ah. Ha. Uh, eh. Ada jawapan? Hmm, jawapan ya, Pak Ustaz. Uh, uh, okay. Saya, Aha. saya sampai awal ke tempat kerja. tu Okey, itu nilaian dia apa? Uh, menepati masa. Menepati masa. Baik ke buruk tu? Uh, baik. Baik. Okey, kalau nilai buruk pula? Um, saya datang lewat ke tempat kerja. Okey. Okey, awak dah berhenti kerja kan? Sudah. Okey, macam mana? Uh, okay Okey, awak nak letakkan nilai yang apa tu berhenti kerja? Okey. Nilai baik. Nilai baik. Sebab apa awak kata baik? Uh, sebab saya memilih untuk fokus ke fokus dengan siapa. Saya punya Saya punya apa? punya pelajaran, saya punya masa depan. Ah, okey, itu nilai baiklah kan. Yeah. Ah, tu ya. Okey, nak cerita dekat sini dalam subjek dalam topik ni kita nak ajar awak macam tu lah. Oh, Kenapa okay. awak nak kena ambil keputusan ni? Sebab nilaian dia macam ni. Kenapa awak kena ambil keputusan ni? Sebab nilaian dia macam ni. Ha, jadi dalam subjek moral ni dalam topik ni nak ajar awak tentang benda tu. Ha, jadi sesuatu keputusan yang awak buat, awak kena menilai dulu kalau satu keputusan yang awak buat sebelum awak bertindak. Macam awak berhenti kerja tu lah, kan? Ah. Ha, ya. Ha, itu. Jadi awak boleh faham kan maksud nilai ni? Ha, boleh. Okey, kemudian dia kata apa lagi? Perbincangan moral merujuk kepada nilai yang ditonjolkan melalui lisan atau perlakuan sama ada dari individu atau suatu kumpulan ha. Okey nilai Kita mesti oh, boleh oh, buat sama ada dengan percakapan kita Ataupun uh, perlakuan kita Contohlah contoh Awak duduk bersembang dengan kawan Kawan cerita-cerita-cerita-cerita apa semua Awak tanya kawan betul kawan cerita ni Ha tu maksud apa tu? Um, hmm. Oh, uh, nilai lah kan. Ya. Ah ha, nilai sebab awak tengah menilai benda tu adakah betul ataupun salah. Ha. Kalau awak dapat jawapan dia, so awak kata okey, awak cerita ni kawan awak cerita ni awak akan kata, "Oh, awak cerita ni tak betul lah, salah lah." Dia punya fakta dia macam ni. Ha, itu konsep nilai tu. Faham? Oh, um ha. Okey. Boleh ya? Macam boleh tu jugak. Lah. Awak, okey katalah awak duduk uh, dekat rumah lah sekarang ni kan, awak tak bekerja. Ya. Awak tengok adik awak tengah buat latihan sekolah. Matematik contoh. Dia buat kira-kira salah dekat situ. Nilaian awak tengok dekat dia buat tu adalah salah awak menilai benda tu adalah salah. Ha, jadi perlakuan tersebut, kerja sekolah yang adik awak tu buat tersebut salah. Jadi apa tindakan kita boleh buat atas nilaian tu? Apa yang kita ya, boleh buat? Betul -betul. Membetulkan keadaan tu. Kan? Ha, itu yang dinamakan nilai tu. Ha, so awak boleh faham tak? Nilai ni satu lagi dia boleh jadi kepada individu, kepada kita sendiri, dan juga kepada kumpulan. Ha, bila sebut kumpulan ni tak kisahlah kumpulan mana pun besar ke kecil ke apa ke tetap. Okey contoh saya nak kata okey penilaian dalam kumpulan. Awak suka tengok bola? Ah uh, saya pandai. Ha? Tidak pandai tengok bola. Okey awak suka sukan tak? Uh, ya. Yeah. Sukan apa awak suka? Karate. Okey, karate. Awak tengok karate tu? Ya. Awak ada, ada komen tak dekat karate kalau awak tengok? Tidak. Ada. Kenapa? Okey, apa komen awak? Bahkan dia tidak betul. Ah, tu nilai lah tu sebenarnya. Nilai yang menentukan awak kata benda tu tak betul. Oh. Ah. Okey, sebab apa kita boleh kata benda tu tak betul? Sebab kita sudah ada pengalaman. Sudah ada pengalaman. Kita sudah belajar benda tu, kita sudah tengok benda tu, betul? Ha. Betul. Okey. Kemudian apa lagi saya nak bagi dekat awak? Hmm. Eh, uh, okey, apa lagi yang awak boleh bagi kat saya contoh yang berkaitan dengan kumpulan ini nilai? Hmm. Uh, bermain dengan semangat dengan bermain dengan semangat tim begitu. Uh, adanya sifat untuk bekerja sama. Okey. Okey, bila awak sebut tentang semangat ni dalam tim ni. Okey, saya nak cerita dekat awak bahawa nilai ni dia akan berlaku dalam mana-mana tempat, dalam mana-mana keadaan, dalam mana-mana semua kita punya tindakan. Okey. Jadi daripada sebab itulah kita boleh keluarkan komen, kita boleh ubah kita punya tindakan, kita boleh bertindak, kita boleh ambil keputusan. Betul? Betul. Ha, itu dinamakan nilai. Kita faham kan maksud nilai tu kan? Faham. Ada ada nak tanya tak soalan yang saya tentang nilai ni? Uh, ada dah. Ini termaktub dalam semua yang nilai-nilai uh, moral yang kami belajar form 5 tu kan Ustaz? Ha ah, lebih kurang sama. Sama. Ha. Uh. Uh. Ah. Okay. Jadi awak boleh revise baliklah awak punya apa yang awak dapat waktu form 5 dulu kan? Ha. Uh. Hmm. Okey, dia nak ajar sama je. Bila kita sebut belajar moral ni, senang cerita awak ambil ringkas. Nak ajar kita buat perlakuan yang betul. Nak ajar kita buat tindakan yang betul. Nak ajar kita boleh cakap benda yang betul. Ha. Nak ajar kita buat keputusan yang betul. Ha jadi nak buat keputusan, nak bercakap, nak itu nak apa semua benda tu, ha itulah nilai. Boleh, Bang? Okey, kita pergi seterusnya. Okey. Okey, awak tengok dekat fungsi nilai. Okey. Okey, yang pertama fungsi nilai kata apa? Uh, pengukur yang membantu individu mengenal pasti kedudukannya dalam sesuatu isu sosial dan moral. Hmm. Nilai bukan saja memberi suatu tunjuk arah kepada seseorang, tentang bagaimana dia patut berkelakuan terhadap orang lain, malah menilai tingkah laku sendiri serta orang lain. Okey. Itu fungsi nilai, kan? Jadi betul lah apa yang saya katakan tadi dengan fungsi yang pertama ni. Apa Ustaz? Jadi yang saya cerita tadi kan sebelum kita masuk fungsi. Ya. Okey, saya cerita-cerita-cerita tu betul lah fungsi dia? Ah, uh, ya, betul. Ha. Okey, sebab dia kata pun Nilai dijadikan sebagai pengukur yang membantu individu mengenal pasti kedudukannya dalam suatu isu sosial dan moral. Ha, jadi nilai inilah akan menjadi pengukur kita. Nilai ini akan menentukan kita kita nak buat tindakan tu ataupun tidak. Ha, kita nak berkata-kata tentang tu ataupun tidak. Ha, Awak pernah dengar kan? Kalau sembang-sembang dengan orang kan? Kalau awak terlajak ke apa ataupun kawan awak terlajak, awak akan tegur kawan dia. Kau nak cakap, kau fikir dulu. Ada tak awak cakap itu dengan kawan-kawan? Ataupun kawan-kawan bagi nasihat macam tu kat awak? Uh, tida. Ha? Tida. Oh, tida. Okay. Tida. Tidak. Uh, eh. Ha? Tidak. Oh, tiada? Okey. Tidak kawan. Oh, tiada kawan? <laughs> <tidak> Okey. Selalunya, kalau kita dengar kawan-kawan kita cakap benda tak betul kan? Ya, hmm. ataupun dia cakap benda melalut ke apa kan? Kita akan ya. pesan ke dia. Kau ni nak cakap fikir dulu. Ah, uh. Kenapa kita suruh so fikir dulu? Maksudnya kita nak ajar dia menilai dulu. Nah. Ha. Oh. Patut tak patut? Nah, ha. itu yang dikatakan fungsi nilai tu. Yang pertama mengukur. Nah, ha. okey. Awak ambil fungsi yang pertama ni senang cerita awak ambil nilai ni adalah pengukur untuk kita bertindak ataupun kita buat keputusan ataupun kita buat uh, kita boleh kata-kata. Uh, dalam semua keadaanlah sama ada diri kita sendiri Uh, individu lain ataupun dalam kumpulan. Uh, Okey, boleh faham? Okey. Okey, yang kedua. Ini fungsi sebagai dasar dalam menentukan apakah yang harus dicabar, dihujah, diubah atau dipertahankan. Nilai menyediakan satu piawa yang asas dan akan supaya dapat membantu individu dalam pemikiran dan perlakuannya. Contoh, menurut peraturan sekolah, Pelajar dikendaki beratur sebelum masuk ke kelas Ketika hmm. membeli barang di kantin Atau menaiki bas sekolah Okay Itu nilai Nilai ni dia menjadi orang tengah tau Kalau kita kata orang tengah lah Kan Ya yeah, ha, yeah. Contohlah awak ada krisis dengan adik awak Orang tengah siapa? Mak ayah Ya yeah. ha, Dia bagi nasihat pada kita Kau pergilah jumpa adik kau Adik kau tak berniat macam tu Kan? Engkau ni kakak. Yeah. Pergilah dia orang tua kita jumpa pula adik kita. Kau pergilah jumpa kakak engkau, dia tu tua. Ha, dia senior lagi pada engkau, dia pun tak ada niat nak ninggal Tu tengah lah tu, tu bagi orang. Okey, nilai ni dia duduk di tengah-tengah penentu dalam sesuatu kita punya tindakan. Ha, sama ada nilai itu nak mempertahankan kita punya hajat Ataupun tindakan bergantung pada kita punya pemikiran kita lah, nilai kita lah. Oh. Contoh. Ah, uh, kawan kita ajak kita pergi ke, jom pergi ke bandar. Dia belanja semua. Kan? Ataupun dia ajak pergi ke bandar lah. Okey, ah. kita penilai Nak pergi ataupun tak nak? tak pergi oh. sebab kita nak buat kerja rumah, betul. Nak pergi dapat berjalan. Kita ambil keputusan pergi. Nilai tu dapat dicabar, dihujah ataupun diubah. Pada asalnya kita nak buat ke rumah. Tapi dia sebabkan kawan kita ajak. Sebabkan ada kepentingan kita waktu tu. Kita nak berjalan, nak makan air, nak senok-senok. So kita pergi berjalan. Itu ha, dia kata tu dicabar. Ha, boleh faham ha. tak? Okey, apa lagi contoh saya boleh bagi dekat awak. Waktu awak nak berhenti kerja, awak ada dilema. Nak berhenti ke, nak terus bekerja? Um, tidak, ustaz suruh berhenti, saya berhenti lah ustaz. Oh ya. Yeah. <laughs> Okey kan, memang tak ada lah awak nak berhenti ke, tak nak berhenti ke, nak fikir dulu ke, ada? Tak ada? Tiada. Oh tiada, terus berhenti lah. Ya. Tidak. Memang complete lah awak punya nilai. Hmm. <laughs> <laughs> Okey lah <end>. Anne. <laughs> Okey. Okey, jadi saya nak cerita yang kedua ni, fungsi nilai ni, dia boleh dia berhujah, maksudnya dia boleh menentukan. Kita boleh, maksudnya kita boleh tukar keputusan disebabkan nilaian kita atas satu faktor yang lain. Hmm. Ha, mungkin ada kepentingan peribadi kita lah. Kan? ataupun orang tu bagi satu kata-kata ke apa ke menyebabkan kita boleh ubah keputusan kita. Satu dipanggil nilai. Boleh faham? Boleh. Okey. Kemudian yang ketiga. Um nilai juga berfungsi sebagai satu panduan atau rujukan ketika menyelesaikan konflik serta membuat keputusan. ini bermaksud walaupun dalam sesuatu situasi beberapa nilai mungkin berkonflik utamanya nilai kok seseorang itu akan membantunya menyelesaikan konflik yang dihadapinya. Misalnya Otman ditawarkan untuk menyambung pengajian di luar negara. Dalam masa yang sama dia tinggal bersama bapaknya yang sakit dan tidak penjaga. Dia perlu membuat keputusan sama ada mana, mana menyambung pengajiannya di luar negara atau tinggal menjaga bapaknya yang sakit. Justru nilai beberapa peranan sebagai rujukan untuk dia melakukan keputusan. Hmm. Okey, apa yang awak faham kat situ? Um nilai ni menjadi kita punya rujukan untuk menyelesaikan atau membuat sesuatu keputusan dalam sesuatu situasi. Hmm. -mm. Okey. Contoh bagi saya. Um, Contoh saya pilih bekerja atau belajar terus saya uh, saya ambil nilai moral dalam pilihan saya saya rasa macam lebih banyak kebaikan kalau saya terus sambung belajar dari bekerja. Okay, itu yang dinamakan panduan dan rujukan untuk menyelesaikan konflik dan keputusan ada keputusan. Ha. Sama juga tadi yang kedua tadi Baru dicabar Memang lah uh, Contoh awak nak berhenti kerja kan Kenapa yeah. awak nak berhenti kerja? Ha, tu awak mencabar lah Daripada awak dah bekerja Keputusan awak dah berhenti kerja Kenapa aku nak berhenti kerja sebab Nak belajar lagi Sebab nak ubah cara hidup Sebab nak ada sijil Sebab oh, semua sebab lah kan yeah. ha, Jadi awak ambil keputusan untuk bertiga. Nak fokus pada pelajaran. Uh, itu yang dinamakan fungsi nilai. Maksudnya daripada yang pertama, yang kedua, yang ketiga fungsi nilai ni semua ada kaitan. Uh, Okey. Sekejap kita buat rumusan tentang fungsi nilai ni. Okey yang keempat. Uh, <coughs> nilai bukan hanya memegang malah menghadkan perlakuan seseorang. Ini maksud seseorang itu akan bertindak mengikut nilainya sendiri dan tidak akan melakukan sesuatu yang dirasakan bercanggah dengan nilai yang dihayati. Contohnya, jika Paul menghayati nilai sayang kepada nyawa, dia akan dirangsangkan menjaga dan menghargai nyawa sendiri dan orang lain. Dia tidak akan mengenai atau mengancam nyawa sesiapa pun termasuk nyawanya sendiri. Okey. Okey. Dekat tempat awak-awak awak ada tak Orang panggil Mak Rempit. Mak Rempit. Um, ada. Ada. Okey. So, apa nilai anak awak dekat diorang? Hmm. Uh, diorang tidak diorang tidak mempunyai pemikiran yang betul. Diorang tidak unsur-unsur agama dalam diri sebab orang tidak sayang pun dengan orang punya diri sendiri orang membahayakan hmm. nyawa sendiri ok maksudnya nilai yang dia orang ada tu tidak menghadkan perlakuan dia orang betul? ya yeah. Okey, ok dan nilai dia orang ada tu dia orang ambil uh, keputusan berdasarkan nilai yang dia orang buat tu kepada belum haram tu adalah bagus untuk dia orang sebab tu dia orang buat. Kan? Oh, orang ya. kenal jadi hero, hero jalanan, kan? Ha, okey, bagi diri awak pula. Kenapa awak tak suka benda tu? Kenapa awak tak nak benda tu? Sebab dia membahayakan nyawa orang, kan? orang lain dan jadi, orang sekitarnya. Jadi dia menghadkan awak daripada suka pada benda tu. Betul? Ya. Ha, itu nilai. Jadi awak kena pegang macam ni. Bila sebut nilai dia ada dua benda. Nilai boleh jadi yang baik, boleh jadi yang tak baik. Cuma dalam ilmu moral ni kita nak ajar buat keputusan ataupun menilai satu per... tindakan kita nak buat, tindakan yang kita akan buat apa semua dengan percakapan kita apa semua adalah kepada nilai-nilai yang baik. Ha. boleh faham tak? Ah? Boleh. Ha. jadi nilai yang baik ni dia menghadkan daripada kita melakukan benda-benda yang yang tak baik. Ha. Tapi kena ingat juga dalam nilai yang baik ni pun ada juga dia menghadkan benda yang baik. Contoh, awak buka uh, dapur lah kan. Awak masuk dapur, awak tengok mak awak masak. Oh, memang hari tu dia memang special untuk awak lah. Untuk keluarga awak kan. Ya. Yeah. Dengan lobster. Kan, sana lobster murah. Murah. Bila awak nak buat kat sini? Nanti lah Ustaz Sabah. Oh datang Sabah? Ha? Uh. Nanti datang Sabah saya saya call awak boleh? Awak buat saya jalan? Dengan boleh. Gua, Pun <laughs> boleh. Boleh? Boleh. Okay. Kita, kita pokok balik. Uh, okay. Macam lobster tadi kan Mak awak hidang lobster lah Apa semua kan Tengok pun menyelerakan Tapi perut mm. awak kenyang Okay Awak ambil keputusan Benda tu kalau awak makan salah Tidak mm. Tak salah kan Benda yang baik juga yeah. Tapi awak buat keputusan Tak nak makan Sebab Sedang kenyang lagi Ya. Yeah. Uh, itu maksud nilai tu Faham? Kalau kita orang kampung ni, orang biasa-biasa ni dipanggil apa dia? Ah ha, keputusan yang kita nak buat tu. Ha. Tapi nilai ni dia bukan dia kata keputusan, dia atas lagi kepada keputusan. Boleh jadi juga keputusan tapi kita letak atas lagi kepada keputusan. Sebelum kita ambil keputusan, kita menilai dulu. Ah ha, itu. Ha. boleh? Boleh. Okey. Okey, N yang ke Uh, sebagai kriteria atau piawai yang kukuh bagi seseorang individu atau masyarakat untuk bertindak dalam menentukan sama ada tindakan mereka betul atau salah dan baik atau buruk. Hmm. Okey, apa yang awak faham kat situ? Um, tindakan tindakan yang boleh membezakan sama ada tindakan betul atau salah yang diambil dalam sesuatu situasi. Hmm. Jadi nilai ini merupakan satu kriteria kan? Nak ya. menentukan benda tu salah ataupun betul. Betul. Sebelum kita bertindak, sebelum kita buat keputusan yang berapa tadi? Yang ketiga ni kan nilai yang ketiga, fungsi yang ketiga. Sebelum kita ya. bertindak, sebelum kita buat keputusan, Ha, jadi pendek cerita, nilai ni merupakan kriteria ataupun pengukur lah kepada kita. Ha, Okey, boleh faham lah? Boleh. Okey, yang ke enam. untuk mengukur elemen ketamadunan dikekalkan dalam sesebuah masyarakat. Walaupun zaman berubah tetapi nilai dan buruk dalam sesuatu masyarakat masih kekal misalnya nilai hormat kepada orang yang lebih tua ditekankan dalam masyarakat. Okey, macam mana tu? Cuba awak cerita kat saya. Berdasarkan hmm. elemen ketamadunan. Ah. Biar hmm. um, biar pun zaman semakin canggih dan berubah, dia hmm. makin meningkat canggih lah. Hmm. Kita hmm. tidak boleh melupakan juga um, kita tidak boleh melupakan uh, di mana usulnya hmm. manusia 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 bertamadun begitu. Kita tidak boleh macam kita sebab zaman makin moden. Jadi kita tidak boleh macam terlampau yang etis begitu, yang tidak agama apapun semua buat begitu boleh. Langgar undang-undang semua tidak semua boleh begitu. Kita tidak boleh buat macam begitu sebab zaman okay. yeah. modern. Okay. Okay. and, Ya. Kamu nak cerita kat saya kan tentang adat keluarga kan? Ya. Yeah. Contoh kalau hari seronok-seronok tu pakaian dia warna merah betul? Ya. Yeah. Kalau ada hari duka cita macam kematian ke apa semua pakaian dia warna hitam ataupun warna-warna yang, yang suram kan? Ya. Yeah. Okay. Walaupun kita dah masuk ke zaman globalisasi, ke zaman teknologi, ke zaman apa ke, benda tu masih dikekalkan. Ya. Ah, itu yang dinamakan ketamadunan tu. Ah. Uh, ha. Tamadun ni masuk dia apa dia? Tamadun. Manusia-manusia yang sudah keluar dari ateisme, uh, kepercayaan okay. karut Okey, kepercayaan karut tu satu. Satu lagi kita ambil paling mudah. Tamadun ni adalah budaya. Ah, ha, dia banyak. Dia ada budaya, dia ada ha, pembangunan, dia ada banyaklah kan. Ah. Ha, cuma dekat sini kita nak cerita tentang tamadun ni rujuk pada elemen ketamadunan ni maksudnya merujuk kepada elemen kebudayaan. Budaya ni lahir daripada mana? Kan? Lahir daripada tingkah laku kita, betul? Ha. Jadi perbuatan-perbuatan yang ada dalam masyarakat kita tu yang menjadi tradisional ataupun menjadi budaya macam tadilah pakaian apa semua kan pemakanan pakai apa nama pakai apa nama yang dua lidi tu bila makan tu dia panggil apa tu chopstick ah ha, chopstick apa semua tu ah. Ha. Ha, chopstick eh. Chopstick apa semua tu. Itulah dinamakan kebudayaan. Jadi macam mana sekalipun dia adalah baik untuk kita walaupun dalam mana sekalipun kita duduk. Ha, nah, dalam kemasyarakatan kita lah. Ha, dikekalkan. Sebab tu dia kata biawai untuk mengukur elemen ketemandudan dikekalkan dalam sebuah masyarakat. Maksudnya nilai ini merupakan satu biawai. Kenapa orang nak benda tu ada lagi? Mak bapak kita kata kau kena buat macam ni sebab ini waris kita punya Ini Tok Nenek Moyang kita punya Ha nampak itu dikatakan penilaian tu Kenapa dia ajar oh. pada kita, kenapa dia ajar pada adik-adik kita, kenapa dia ajar lagi Walaupun benda tu dah lama kan Ha yeah. itu boleh faham kan eh? Okey okay. Tajuk ni memang susah sikit kan tapi awak dah biasa belajar kan tajuk ni kan? Iya. Yeah. Jadi tahulah tahu lah kan. Iya. Yeah. Okey kan? Yeah. Tapi, lagi susah sikit. Okey. Kita nak masuk jenis-jenis nilai. Okey, nilai ekstrinsik ataupun instrumental dan juga nilai intrinsik. Okey. Hmm. Cuba awak tengok dekat jenis-jenis nilai. Ya. Yeah. Sudah. Okey, dia kata apa? Ni a uh, nilai intrinsic ialah kualiti diterima atau ditolak semata-mata kerana ia baik atau buruk tanpa terpengaruh kepada nilai lain faktor luar. Okey. Ha. Ali ah, okay. belajar berhubung kerana kecintaan ilmu. Cintakan ilmu merupakan nilai intrinsic. Okey, kalau extrinsic pula? Uh, nilai extrinsic ialah kualiti yang diterima atau ditolak sebagai alat untuk mencapai eh, alat mencapai sesuatu. Nilai ini bergantung dengan nilai lain untuk mencapai sesuatu matlamat. Contoh, Ali belajar bersungguh-sungguh kerana ingin mendapat keputusan yang cemerlang dalam peperiksaan. Keputusan cemerlang adalah nilai intrinsik, iaitu faktor luar yang memotivasikan Ali belajar bersungguh-sungguh. Okey. So awak ambil pandangan okey. Intrinsic ni masuk dia nilaian dalaman. Tak ada pengaruh nilaian luar. Okey? Extrinsic ni pula adalah pengaruh daripada nilaian luar. Okey, saya ambil contoh awak berhenti kerja. Okey. Awak berhenti kerja tadi awak kata sebab saya suruh berhenti kan? Sebab belajar kan? Ya. Yeah. Okey, tu intrinsic ke extrinsic? intrinsic dipengaruhi oleh orang luar. Ah, ha, dipengaruhi oleh orang luar ataupun dipengaruhi oleh faktor-faktor luaran yang lain. Ha, ah, yeah. contohnya sebab awak nak belajar. Sebab undang-undang ha, daripada IKM Johor Baru, bila belajar tak boleh bekerja. Ah, ha, kan? Ah, ha, itu dipanggil extrinsic tu, nilaian daripada luar. Kalau intrinsic ni dalaman kita. Ha. Okay. Contoh. Awak berhenti kerja. Orang tanya, kenapa berhenti kerja? Memang nak berhenti. Um. Ha. Sebab apa nak berhenti? Cuma kerja kat situ. Nak, nak tengok tempat lain pula. Kan? Ha, itu dalaman ya. kita sendiri. Ha, itu dia panggil intrinsic. Faham? Tak ada lain. Um, Ustaz, kalau yang intrinsic ni dia, dia datang dari kita punya diri sendiri bahkan? Intrinsic ya? Ya. Yeah. Ekstrinsik ke intrinsik? Intrinsik. Okey, dalaman kita sendiri. Tak ada oh. pengaruh luaran. Ha. Boleh faham tak? Ha? Ekstrinsik pengaruh luaran. Bukan dalaman daripada kita sendiri. Okey. Ha, contoh tadi macam awak berhenti kerja lah. Kenapa berhenti kerja? Yeah. Ustaz suruh berhenti. Ha. So, pengaruh daripada orang luar. Pada orang luar. Itu dia panggil extrinsic. Ah. Okey. Boleh faham kan kat situ? Boleh. Okey. Kita pergi lagi seterusnya. Nilai relatif dan nilai mutlak. Hmm. Uh, nilai relatif ialah nilai yang diterima atau ditolak bergantung kepada norma budaya atau peraturan masyarakat. Contohnya hmm. di Malaysia. Sebuah keluarga dibentuk melalui ikan, ikatan perkawinan rasmi, tetapi di Barat sebuah keluarga boleh dibentuk tanpa perkawinan rasmi. Hmm, Okey, Nilai mutlak. Ah. Nilai mutlak, ya, pula nilai ialah nilai yang diterima atau ditolak dan tidak diterikat kepada sesuatu kebiasaan bagi sebuah masyarakat. Contohnya, pembunuhan adalah satu tindakan tidak bermoral dan diperakui oleh semua orang. Contohnya amalan hidup tolong menolong merupakan amalan mulia. <coughs> dalam mana-mana masyarakat pun budaya tolong menolong merupakan kebaikan sejagat. Hmm. Okey, saya nak tanya awak. N. Ha. Okey, budaya yang ada dalam masyarakat Cina lah kan? Ya. Contohnya berpakaian hitam apabila ada Uh, kematian ataupun majlis-majlis yang berbentuk uh, kemurungan lah kan kemurungan sedih apa semua okey okey itu nak rujuk pada nilai mana nilai relatif ke nilai mutlak hmm. nilai nilai mutlak sebab dia hmm dia diperakui oleh semua mana-mana orang-orang Cina di di mana-mana tempat pun. Hmm. Okey, awak tengok balik pengertian nilai mutlak tu. Dia. Ha. Dia kata apa? Nilai mutlak pula ialah nilai yang diterima atau ditolak dan tidak terikat kepada sesebuah sesuatu kebiasaan bagi sebuah masyarakat. Okey. Berpakaian hitam tu menjadi kebiasaan tak kepada masyarakat Cina? Oh. Uh. Ha. Dia jadi kebiasaan tak? Eh, uh, iya. Okey, awak pergi dekat mana pun dekat Sabah ke, dekat Sarawak ke, dekat Pulau Pinang ke, dekat dalam Malaysia ke, dekat mana-mana negara yang ada Cina ke, dia sama betul. Betul. Okey, so dia duduk dekat mana? Relatif ke mutlak? Relatif. Okey, sebab apa relatif? sebab dia bergantung kepada norma budaya atau peraturan masyarakat. Ah, ha, jadi pakaian tu peraturan masyarakat ataupun tak? Eh, uh, tidak. Ha, kenapa tidak? Eh, ya, ya. Ah, ya. Ha, kalaulah hari kematian tu awak pakai baju warna merah, apa kata orang? Um, tidak ada apa. Ha, tidak ada adab. Terikat kan dengan peraturan masyarakat kan? Ya. Ha, so, di itu dinamakan sebagai nilai relatif. Sebab pun nilai relatif, satu yang kita terima ataupun kita tolak berdasarkan kepada norma, budaya ataupun peraturan masyarakat. Macam pakaian tadi lah. Ya? Kan? Ha, saya bagi contoh yang dekat dengan awak senang. Awak faham. Okey, apa lagi contoh? Ha, Okey, kita tengok nilai mutlak. Nilai mutlak ni dia kata apa? Ialah nilai yang diterima atau ditolak dan tidak terikat kepada suatu kebiasaan bagi sebuah masyarakat. Contoh. Contoh N. Ya. Okey. Ah. Ha. Macam mana nak cerita eh? Apa pekerjaan, apa benda yang awak suka N? Memasak. Memasak. Ya. Memasak tu terikat tak dengan nilai-nilai masyarakat, dengan budaya masyarakat, dengan norma terikat tak? Tidak. Tidak. Kenapa tidak? Sebab um, ya kebebasan bagi semua orang untuk memasak. Ah, okey. Satu lagi, masak ni, contoh ah saya bagi. Okey, nak masak katalah kita nak masak siakap tiga rasa lah contoh Kan dekat dekat sana ada siakap tiga rasa Ada Ada contoh Kalau ikut resipi dia, dia kena bawang putih Bawang merah Apa lagi uh, Apa nama cili kan Serai ya. Awak kata awak tak nak buat lah, bawang putih bawang merah Awak nak buat cili dengan serai So jadi tak tiga rasa tu? Jadi ya kan? Semua rasa je lain. Betul? Ya. Betul. Ha. Jadi awak terikat tak dengan masyarakat? Tidak. Tidak terikat. Okey. Ha. Maksudnya suka hati awak lah. Awak nak buat mana pun kan? Ha. Itu yang dinamakan nilai. Nilai mutlak. Ha. Awak tengok contoh dia bagi kan? Perbuatan membunuh adalah satu tindakan tidak bermoral dan diperlakui oleh semua orang. Contohnya, amalan hidup tolong-menolong merupakan amalan mulia. Dalam mana-mana masyarakat pun, budaya tolong-menolong merupakan kebaikan sejagat. Jadi, bukan kata dalam aturan masyarakat, bukan kata dalam budaya, bukan kata kepada norma. Memang mana-mana pun kau tanyalah budak mana pun, budak kecil ke, budak tadika ke, budak sekolah rendah ke, mana-mana kau tanya. Bono bagus tak bagus? Tak bagus. Ha. Dia perlu tak terikat dengan dengan masyarakat? Ke dia mana? Ya? Dia lebih kepada undang-undang. Ha. Oh. Uh. Okay. Itu yang di yang dikatakan tu nilai yang diterima atau ditolak tidak terikat kepada suatu kebiasaan bagi sebuah masyarakat. Maksudnya mutlak ni satu mutlak yang memang kita tak boleh nak ubah dia. Contoh awak tengok orang perempuan okay. awak nilai dia apa? Awak, awak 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 ha? apa ni orang perempuan. Okey, awak tengok orang perempuan. Awak akan nilai dia perempuan ke lelaki? Perempuan. Ah uh, perempuan. So nilai tu mutlak atau relatif? Uh, dia nilai mutlak. Mutlak. Sebab apa mutlak? Sebab dia kebiasaan untuk masyarakat. Ah ha, kebiasaan untuk masyarakat memang dia tak boleh ubah, memang mutlak. Memang kau tengok pun siapa pun tengok siapa sekalipun. Kanak-kanak ke, orang tua ke, orang buta ke, apa ke, dia tahu itu perempuan. Ha, itu ah tu dinamakan nilai mutlak. Kan? Ha. Ah. Yeah. Okey, boleh faham eh? Relatif okay. nilai yang ditolak ataupun diterima bergantung kepada norma. Macam tadi saya kata pakaian, kan? Ah. Ha. Itu. Boleh ya? Eh? Boleh. Oh, faham eh? Faham. Oh, bagus eh ni. <laughs> okey. Oh, sorry. Saya tu double L pula. Nilai subjektif dan nilai objektif. Oh, okey. Ha, apa dia? Ah, uh subjektif ialah pandangan tentang sesuatu ber berda perkara berdasarkan persetujuan atau penolakan sesuatu nilai atas sebab sesuatu peristiwa pandangan ini terhasil daripada pemikiran dalaman seseorang individu contohnya terdapat cadangan supaya membenarkan pekerja membawa telefon ke telefon bimbit ke sekolah bagi tujuan pembelajaran namun terdapat pihak lain yang tidak bersetuju kerana kesukaran mengawal cara penggunaannya di sekolah dan dikhawatir disalahguna oleh pelajar. Hmm, hmm. Tadi Ay, bukan pekerja, si lah. hmm. ah, pelajar. Pelajar. Hmm, hmm. Okey, kita tengok subjektif dulu. Apa yang awak faham tentang subjektif ni? Um, uh, tindakan yang dihasilkan daripada pemilik, pemikiran dalaman orang seorang. Hmm. Okey. Okey kan? Okey. Nilai objektif ialah kualiti nilai yang siap. N. Oh. Okey. Yeah. Cuba awak bagi contoh yang berkaitan dengan diri awak tentang nilai subjektif. Uh, Hmm. Subjektif ialah pandangan seorang tentang suatu perkara berdasarkan persetujuan atau penolakan. Sesuatu nilai atas sebab sesuatu peristiwa. Ha, tu. Poin dia tu. Sesuatu peristiwa. Pandangan ini terhasil daripada pemikiran dalaman seorang individu. Ha. Okey. N. Yeah. Ada tak benda-benda yang awak takut? Takut. Ha. Ah, uh, Awak percaya dengan hantu ke? tidak. Tidak. Ah, uh, mandi sungai awak pernah? Ah, uh, pernah. Jadi, kalau air deras awak berani mandi mandi tak? Ya? Mandi. Hmm. En. Ya, mandi je. Oh mandi je. Tak ada masalah. Ya, ya dah. Okey. Beginilah Ann. Saya nak cerita dekat awak. Okey. Kenapa orang takut kepada hantu? Sebab orang tidak ilmu agama cukup. Okey, okey. Itu memang nilai mutlak lah habis. <laughs> okey, ha. kita nak cerita tentang subjektif ni. Okey, saya bagi okay. contoh lain lah. Bagi contoh lain yang senang. Ah, uh, apa saya nak bagi eh? Peristiwa. Peristiwa. Okey, contoh tentang peperangan. Okey. Awak pernah baca tak tentang peperangan dekat Vietnam? Antara Amerika Syarikat dengan dengan Vietnam, Vietcong? Hmm. Tidak, Tidak tapi tahu. peperangan yang yang telefon bimbit Huawei sama iPhone tu ada Ustaz. Okey, apa cerita tu? Um, yang Huawei yang uh, Amerika Syarikat iPhone dia kasih keluar lepas tu dia dia cakap yang yang China ni copy paste dia punya dia punya da iPhone begitu dia macam klon begitu tapi dia bukan kasih keluar dia bukan kasih keluar um, hmm. iPhone dia kasih keluar yang begitu lepas tu dia punya sel sell iPhone ni dia dia sudah berpuluh-puluh tahun. Mm -hmm. Tapi um Huawei ni masih baru di pasaran tapi dia dia punya jualan lagi lagi banyak daripada iPhone. Jadi Amerika syarikat kasi to iPhone. Okey. Eh, Kenapa dia? Okey, apa okey, cuba awak cerita kat saya tentang iPhone dengan Huawei ni. Okey, nilai subjektif dia apa dia? Nilai subjektif dia hmm. Okey, apa peristiwa yang berlaku kat situ? Hmm, Penjualan penjualan yang uh, China dapat kasih kalah penjualan iPhone. Okey, eh, peristiwa yeah. dia China dapat mengalahkan penjualan iPhone. Kemudian peristiwa dia apa lagi? Seolah-olah nampak macam nak sama Tapi tak sama, betul? Ya Ah ha, fungsi dia macam sama Tapi tak sama Malah Huawei dia boleh buat lagi Kualiti daripada iPhone Dengan harga ya. yang lebih murah Lebih berpatutan, betul? Betul okay, itu Peristiwa Jadi nilai subjektif yang kita ambil ni Sama ada kita nak tolak iPhone ke Kita nak ambil Huawei itu atas diri kita lah kita nak menentukan. Berdasarkan pemikiran dalaman kita. oh, kita tak nak lah ambil iPhone. Sebab Huawei lagi bagus. Ha, tu dia panggil nilai subjektif tu. Ah uh. ha, boleh faham tak? Berdasarkan peristiwa. Ataupun kita dah ada pengalaman. Kita dah pakai iPhone. Yeah. Tiba-tiba, kita tukar telefon baru. Kita pakai ataupun kita tengok kawan kita punya. Oh, Huawei lagi bagus. Ah, kita tak naklah iPhone. Kita nak pakai Huawei pula. Kan? Oh, uh, ah, ya. Yeah. Contoh, kalau macam saya, daripada Oppo ke iPhone. Ha, ah, jadi saya dah pakai iPhone, tengok kawan saya pakai, oh lagi sedap. So saya tukar pakai iPhone. Ha, ah, itu peristiwa. Itu dia panggil nilaian subjektif bergantung kepada dalaman kita. Ha, ah, boleh faham? Ha? Ah, uh, boleh. Okey. Okey, nilai objektif pula. Nilai uh, objektif. Jumpa tak? Hmm. Dia ada dalam satu petikan tu. Oh, baca ke Ustaz? Ha? Baca dia? ha uh -uh. Oh. Mm -mm. Oh, kejap pak. Um, ni nilai objektif tiada kualiti yang bernilai atau sebaliknya yang bebas daripada pilihan pribadi. Nilai ini diterima atau ditolak berdasarkan satu set kriteria yang dipersetujui oleh semua orang atau kebanyakan semua atau kebanyakan orang. Hmm. Contohnya, buruk kanak-kanak adalah satu kezaliman dan mesti dihapuskan. Semua orang bersetuju bahawa kegiatan ini adalah satu kezaliman dan perlu dihapuskan. Okey. Cuba awak bagi satu contoh kat saya selain daripada contoh kat sini. Berkaitan dengan nilai objektif. Hmm. hmm. Uh, Ila ajad. Okay. Semua orang, se uh, semua orang di dunia mm, mengharapkan agar peperangan di Syria dan Palestin diberhentikan. Okey. Dihentikan. Itu nilaian? Objektif. Objektif, bagus. Hmm. Okey, sebab semua orang setuju semua orang nak peperangan di Syria dan Palestin tu diberhentikan. Sebab kan? Sebab apa? Sebab dia kata tu sebab tu dia kata satu set yang dipersetujui sebab berlaku pembunuhan, kerosakan, kezaliman, apa semua kan? Ha, itu nilaian objektif. Ha. Tadi subjektif apa dia? Kita berdasarkan perkiraan dalaman kita sendiri. Ya. Yeah. Kan? Kita pergi dekat kedai. Oh kasut ni bagus lah. Walaupun mahal, kita nak juga kita beli. Itu subjektif. Kan? Okey, kalau objektif pula, kita tengok kasut ni, kita tanya kawan kita. Eh, kasut dia lawak kalau aku beli. Kawan kata, oh cantik. Lepas tu kawan satu lagi kata, oh memang cantik kalau pakai memang lawak dan kita pun beli berdasarkan dipersetujui oleh kawan kita kan kita dengar nasihat daripada kawan-kawan kita itu dia panggil nilai objektif okey boleh faham kan? eh dan boleh boleh bagus <laughs> okey kita pergi seterusnya kesimpulan dah habis dah yang nilai okay. murni dari perspektif pelbagai agama di itu kita akan kan minggu harapan N. ah uh, okey N. kesimpulan uh, dia awak uh, tahu dulu daripada saya okey dalam mempelajari pelajaran ini kita dapat mengetahui konsep asas etika dan jenis nilai moral memang kita tahu lah kan ya yeah. ha, tentang etika maksudnya asas etika ni asas moral lah kan ha dan jenis nilai moral Konsep asas nilai mempunyai ciri-ciri yang ditunjukkan. Ah, minta maaf En. Yang dekat atas Apa? tu kita dapat mengetahui konsep asas nilai dan jenis jenis nilai moral. Yang pertama tadi kita dah belajar kan? Ya. ya. Tentang nilai moral ah, konsep asas moral, nilai kemudian kita belajar jenis-jenis nilai moral yang kedua. Okey. Konsep asas nilai mempunyai ciri-ciri yang ditunjukkan sama ada secara lisan atau pelakuan. Memang itulah tujuan nilai tu kan sebab dia menjadi jalan tengah dia menjadi pengukur untuk kita a uh, tonjolkan maksudnya untuk kita uh, sebelum kita bercakap sebelum kita buat pelakuan okey nilai boleh berubah tetapi masih boleh stabil dalam kehidupan kita boleh berubah uh, kita bangun pagi pada semalam kita set bangun pagi kita nak basuh baju tapi bila bangun pagi Oh tak nak lah basuh baju Kita masak dulu Kan ha, tu dia kata nilai ni boleh berubah So kita boleh berubah pada setiap masa dan keadaan ha. okay. Nilai berfungsi sebagai pengukur dalam mengenal pasti kedudukan seorang Dan bertindak sebagai dasar Di mana satu piawai yang asas untuk membantu individu dalam pemikiran dan pelakuannya Nilai ni satu pengukur untuk mengenal pasti tentang perlakuan kita, kedudukan kita. Contoh, kita duduk, kita bawa motor, kita berhenti, bukan berhenti di tepi jalan. Kita berhenti di tengah-tengah jalan. So, kita menilai dalam keadaan tu, kita, ish, bahaya berhenti dekat tengah jalan. Takut orang langgar kita. Hmm. Ha, so, dia panggil pengukur. Mengenal pasti hmm. tentang kedudukan kita, tindakan kita, Ah, ha, itu boleh faham ah? Eh? Boleh. boleh. Yang demikian ia dapat menyelesaikan konflik dan menghadkan perlakuan seseorang. Ah, ha. sebab itu dalam pendidikan moral ini, pengajian moral ini dia nak ajar kita menilai dengan nilaian-nilaian yang baik. Kita buat penilaian tu sebelum kita bertindak adalah ke arah kebaikan. Ha, sebab tu dia kata boleh menghadkan boleh menyelesaikan konflik. Kalau kita buat benda yang masalah Kita menilai benda masalah tu baik bagi kita, kita buat dia akan jadi konflik pada kita lah Contoh Macam Belum haram tadi kan Ya yeah. ha, Kalau buat Boleh jadi kemalangan Boleh jadi Boleh jadi rosak buah pinggang Boleh jadi apa semua Kan ha, jadi masalah pada diri kita. Itu dia kata menyelesaikan konflik ha, Contoh dalam pekerjaan awak dah cerita kat saya dulu kalau kawan-kawan uh, macam mana nak jadi pekerja cemerlang, macam mana nak jadi ini. Uh, so kita guna nilai-nilai ni -nilai ya. -nilai -nilai -nilai. Untuk menghadkan konflik dan juga perlakuan seseorang untuk benda-benda yang tak baik. Walaupun benda tu baik, kita kena kita kena terima. Ha, uh, kita boleh buat. Ha, uh, dalam benda yang baik pun ada pilihan. Kita buat benda ni baik. Tapi kalau kita buat benda ni lagi baik untuk diri kita. Ha, uh, so kita kena ambil yang lebih baik uh, untuk kita. Kan. Kita buat macam ni oh. susah. Tapi selesai dia sama. Kita buat macam ni nampak senang. Senang. Tapi keputusan dia tetap sama. So kita nak pilih yang mana? Kan? Jadi yang terbaik. Ya. Jadi yang terbaik dari segala yang terbaik. Ha terbaik <coughs> dari segala terbaik. Kita pilih yang senang kan? Ha. Ya. Ha itu kita punya pilihan. Nah, ha, itu dia panggil nilai tu. Okey. Kak mana tadi? Ha, terdapat beberapa jenis nilai, antaranya, okey, ap, apa yang nilai kita belajar tadi? N. Yang pertama tadi nilai apa? Jenis nilai apa? Nilai yang pertama? Ha -ha. Nilai extrinsic okay. dan intrinsic. Extrinsic dengan intrinsic. Nilai yang kedua? Relatif dan mutlak. Relatif dan mutlak. Nilai yang ketiga? subjektif dan objektif. Okey, subjektif dan juga objektif. Itu antara nilai-nilai yang kita boleh gunakan dalam diri kita untuk menentukan menjadi pengukur sebelum kita melakukan sesuatu perbuatan dan tindakan ataupun percakapan. Okey, and daripada kita ya. belajar tadi ni semua yang kita belajar ni, okey apa yang awak nak tanya yang tak faham? Ha. Uh... Semua semua okey, ustaz semua faham. Semua faham? Ya. Yeah. Confirm. Confirm. Confirm eh? Yeah. Oh, senang mengajar awak eh. Cepat faham. Hmm. Yang untuk semua ni ba ustaz, yang semua ni silibus ni untuk semuankah Ah, ha, untuk sem -1. Nanti sem 2 awak tak ada moral. Sem 3 nanti bawa awak ada moral pula. Ah. Ha. Okey sembiga cerita lain. Hmm. Yang, yang ini kan ustaz sampai Eh. Mm -mm. Lepas tu exam nanti uh, online je lah kan? Online je. Awak baca saya awak tengok video-video ni, awak tengok apa yang saya buat dalam nota, PowerPoint, awak boleh jawab. Uh. Confirm. Ah, uh. ha, ni jaminan saya bagi tau Okay sebab tu macam mana sekalipun saya akan buat kelas dengan awak sebab awak saya nak bagi jadi, awak dapat. Hmm. Jadi tiada tiada eh tiada exam dalam bertulis yang saya perlu datang ke sana. Ah setakat ni belum ada arahan lagi lah sebab kan COVID sekarang ni. Ha. Okey dari sekarang ni arahan dia semua dilaksanakan secara online lah. Hmm. Oh jadi kalau saya masuk sana kalau saya masuk macam bulan 3 begitu ustaz saya sudah kira SEM tu lah begitu. Macam mana sekali lagi? Macam contoh kan saya sudah exam SEM 1 online. Uh -uh. Jadi kalau saya sudah masuk begitu saya terus ke SEM 2? Ha, terus sajalah. Oh. Jadi awak tak payahlah ulang balik subjek ni. Dah habis. Oh. Ha. Sebab tu saya, saya nak kalau boleh awak attend tu sebab saya ambil kehadiran tu. Kehadiran tu penting tu nak mem melepaskan awak untuk habis subjek ni Oh okey ha, Jadi sen depan awak tak payah fikir dah subjek ni, awak fikir subjek-subjek baru awak pula Oh ha, Kalau okay. kat subjek ni awak sangkut awak masalah ataupun kena ber-repeat balik kena ulang balik nanti sen yeah. akan bertambah lagi dekat awak, rugi lah kan Haa ganggu masa awak apa semua, lagipun saya tak nak awak mengulang Haa itu Kok mana oh. pun saya nak mesti lepas subjek ni. Okey, okey. Ha, saya boleh bagi komitmen kat awak, awak kena bagi komitmen kat saya lah. Kan? Okey. Ha. Yeah. Okey. Awak buat apa yang saya minta lah maksudnya. Awak buat apa semua insya Allah saya akan bantu awak. Tapi bantu bukan bagi makan free lah maksudnya. Saya akan tolong lah kalau awak tak faham kita buat kelas. Kalau awak ni yang nak tanya apa-apa, whatsapp ke apa ke. Saya boleh bantu awak. Okay. Uh. Ha yang penting saya tak nak saya punya student ni sangkut. Ha saya nak awak grad on time. Uh, Then, okay. ha, yeah, yeah. Awak kalau awak kata dekat sini awak nak duduk 3 tahun, 3 tahun awak grad habis. Ah. Uh. Tadi awak tak payah repeat, ada kawan awak sampai 4 tahun tak habis, -habis lagi. Sampai 5 tahun pun tak habis-habis lagi. Saya tak nak macam tu. Hmm. Ha. senang Kalau repeat paper, repeat paper kan membayar tak Ustaz? Kena bayar. Itulah. Tadi oh. hmm. awak nak buang duit, tak payahlah buang duit. Belajar betul-betul, awak bagi lepas, settle. Tak payah bayar RM100. Oh. RM100 kan? tak ada saya, kena bayar kalau repeat. Hmm. Oh, yang malam settle Ha itu itu baru satu subjek kalau awak satu sem berapa lima subjek kena repeat dah seribu kan ni lima ratus kena bayar Kan Ha sebab tu saya tak nak awak sangkut Saya nak awak fokus Ha belajar Ha kelas attend ada apa-apa bincang dengan saya Macam awak buat baru ni bagus saya suka Awak ambil inisiatif sendiri kan walaupun lain tak ada awak buat rumusan lah apa semua Itu saya suka dengan awak Ha itu inisiatif baguslah sebagai student. Kan? Ha. Ya. Saya pun tak risau, mula saya risau juga. Kontak awak-awak tak balas. Saya ni awak-awak tak ni sengap je minggu tu. Kan? Oh. Ya. Saya ha, terfikir tu masa tu, masa tu takut nanti awak tak sempat nak cover tu. Kan? Oh. Uh -huh. Tiba, Tiba awak hantar dekat saya, okey ustaz, saya dah cover tajuk ni dengan ni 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 ni. Oh, terbaik. Saya suka. Saya tak suruh lagi awak dah buat. Itu saya suka. Kan? Ha, itu sebagai ya. student yang proaktif. Ha, tu tadi kita bincang nilai apa tu? Yang awak buat sendiri tu? Ah. Ha. Ha, ah nilai apa? Ah. Ha. Yang saya sendiri tadi tu Ustaz. Ya. Nilai objektif. Nilai objektif. Subjektif. <laughs> subjektif. Subjektif. Ya? Objektif ke Subjektif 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 ya hmm peristiwa okey Terasi dia dua yang untuk okey okey so ada apa-apa lagi yang awak nak tanya tentang ni oh tiada sudah tiada ha? ya okey awak kena ingat lah awak student saya saya nak awak Berdaya lah dalam subjek saya boleh ah ha. okey awak boleh buat saya tahu awak pandai. Okey. Okey. Okey, and macam biasa latihan. Okey, boleh. Awak nampak tak saya punya PowerPoint? Tak ada nampak dari tadi Ustaz. Oh, tak ada eh. Okey, ya. awak ambil saya ada punya soalan. Okey. Huraikan bagaimana? Okey. Anda menggunakan nilai Okey. Dalam menjamin kecemerlangan. Okey. Dalam kehidupan Okey. Pada setiap masa. Okey. Okey, ketiga-tiga nilai tu awak olah dia macam mana nak shoot dengan saya punya soalan. Ha. Okey. Okey, tak payah buat banyak banyak kan. yang penting Ay, awak boleh. Ni. Nah, macam awak buat selalu lah. Okey. Okey, terbaik eh. Okey, boleh. Boleh eh? Ah, boleh. Janji dengan saya. Boleh, <laughs> boleh, boleh ustaz. Okay. Janji. Terbaik. Terbaik. Okey, kan. So kita dah di pengujung. Okey, kelas ni saya tak buat 2 jam lah sebab tadi kita delay, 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 delay disebabkan line apa semua dan kita dah interrupt dalam WhatsApp apa semua. So, kita saya kira balik, kita lebih kurang tadi, uh, kita benda tu kita habis dalam setengah jam. Okey? Okey. So, hari ni kelas kita, kita akan habis 1 jam setengah lah. Okey, masa pun dah hampir 1 jam setengah. So, Anne ada apa-apa lagi nak tanya? Ya, sudah, Ustaz. Okey, Anne, satu lagi saya lupa. Okey, awak buat rumusan sikit tentang apa yang kita belajar hari ni. Um, uh, setiap setiap perlakuan dan setiap perlakuan atau keputusan yang kita ambil dalam kehidupan seharian memerlukan nilai-nilai moral agar dapat membentuk kita ke Memilih kita ke jalan yang betul Membuat keputusan yang betul Setiap masa mm -mm. Okey Anne Nilai itu apa ni Anne? Nilai uh, Nilai Nilai uh, ialah Sesuatu Sesuatu uh, Sesuatu Perlakuan mm -hmm. uh, Perlakuan yang melibatkan uh, Perlakuan melibatkan manusia berfikir baik buruk sesuatu benda. Ha. Dia nilai ni adalah suatu pengukur lah kan? Ya. Ha. Untuk ya, suatu tindakan. Sebelum kita ambil suatu tindakan. Ataupun perlakuan. Ataupun percakapan. Okey? Ha. Nilai ni dia bukan perlakuan tau. Dia sebelum perlakuan. Oh. Ha. ha. Jadi Contoh. Macam tadilah saya kata nak beli kasut ke tak nak Nak beli kasut ke tak nak Kita buat lagi perlakuan tu Tak lagi kan Perlakuan oh. membeli tu kita buat lagi Okay um, And ah. uh, Maksud saya tadi nilai Nilai ah. ni sebenarnya perlakuan Dia berlaku Contoh saya bagi macam tadilah nak beli kasut Nak beli tak nak Kalau nak beli sebab apa kalau tak nak beli sebab apa? Ha, itu dah oh. buat tindakan ke belum? Uh, belum, masih berfikir. Ah ha, masih berfikir, itu dipanggil nilai. Ha. Okay? Uh, okay. Ha. Okay. So, saya ingat takat tu dulu. Okay, kita habiskan kelas ni dari penghujung. So, terima kasih kepada Anne yang attend kelas. So, Anne. Nanti saya nak tengok bila saya selesaikan SEM 3 dengan SEM 1, kita buat uh, kelas kerap sikit boleh? Nak habiskan masa? Boleh. Jadi kelas awak boleh habis awal? Uh, boleh. Okey, cantik. Nanti saya akan bagi tahu lah. Tapi bagi saya settle SEM-SEM lain dulu. Nah? Okey, boleh. Boleh. Okey, so, and, uh, so good luck. Terima kasih. Kena join. So, Baik. selamat maju jaya. So jumpa lagi. Tapi kurang saya minta maaf. Oh okey. Okey thank you, Ustaz. Thank you, bye. Alright, bye.